Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saudara-saudari, para pendengar, para penonton, bakal-bakal haji yang dirahmati Allah bersama-sama kita dalam Radio An-Nur, Majlis Atang Islam Negeri Johor dalam siri ceramah haji, dalam tajuk Sambungan Larangan-Larangan Ihram Bagi Lelaki dan Wanita Seterusnya, larangan bagi lelaki dan wanita ialah uh, mengerat kuku, memotong dan mengikis kuku Jika seorang yang berada dalam ihram uh, mengerat atau memotong atau mengikis kuku secara sengaja tidak sengaja atau terlupa dia tetap dikenakan dam tahir dan takdir tidak berdosa jika perkara ini dilakukan secara tidak sengaja atau terlupa tetapi berdosa jika dengan sengaja jika seorang yang berada dalam ihram mengerat beberapa kuku dalam masa yang berlainan atau pada tempat yang berlainan Maka nilai dan setiap satu kuku tersebut adalah secupak makanan asasi penduduk Mekah. Jika dia mencabut tiga kuku dan lebih daripada satu masa atau satu per satu secara berturut-turut pada tempat yang sama, dia dikenakan dam tahir takdir. Seterusnya, seorang itu boleh mencabut kuku yang telah rosak, yang telah menyakitkan, yang berpenyakit, tidak dikenakan dam. Kemudian harus mencabut kulit bibir, kulit kaki dan tangan yang mengelupas dan tidak dikenakan dam. Kemudian jika dipotong anak jari yang masih ada kukunya tidak berdosa dan tidak dikenakan dam kerana kuku tersebut mengikut jarinya. Saudara sekalian, seterusnya larangan ihram ialah ala memotong atau menebang atau mengerat atau mematah atau mencabut atau membinasakan pokok-pokok yang berada di tanah haram. Di tanah haram ini ialah sekitar Mekah, Muzdalifah dan Mina. Kecuali Arafah. Larangan ini adalah berkaitan dengan larangan yang tidak boleh dilakukan dalam tanah haram. Bukannya berkaitan dengan keadaan seorang itu berada dalam ihram saja. Sekiranya mencabut, mengerat atau membinasakan pokok di tanah halal tidak dikenakan dam dalam masa ihram atau tidak beriham contohnya seperti di Arafah. Yang kedua, memburu, menembak, menangkap, mengurung atau membinasakan binatang buruan. Yang darat yang halal dimakan sama ada di tanah halal atau di tanah haram. Larangan ini melibatkan lelaki dan wanita. Haiwan darat yang halal dimakan di antaranya ialah rusa, kijang, anser burung merpati dan belalang. Ha, ini yang belalang selalu, selalu banyak di dataran Masjid Haram. Menangkap ikan yang hidup sama ada dalam kolam, dalam sungai atau laut tidak termasuk dalam larangan ini. Kemudian jika seorang memijak seekor belalang walaupun secara tidak sengaja dia tetap dikenakan dam menurut nilai belalang tersebut. Ini biasa berlaku di luar Masjid Haram. Kemudian diharuskan membunuh haiwan berbisa atau serangga berbahaya yang mengganggunya yang tidak dan tidak dikenakan dam. Bagi kes mengurung, menternak binatang buruan seperti di atas, pemiliknya tidak dikenakan dam kerana binatang tidak bersamanya ketika berniat ihram. Eh, Saudara sekalian, larangan seterusnya ialah hubungan kelamin. Melakukan Uh, mukadimah persubuhan merangkumi perkataan perbuatan dan isyarat tubuh badan antara perkara boleh dikategorikan sebagai mukadimah persubuhan ialah bercakap lucah hukumnya berdosa tetapi tidak dikenakan dam yang kedua bercium atau memegang tangan isteri seorang suami atau isteri tidak dilarang mencium atau memeluk pasangannya yang sakit jika ciuman atau pelukan itu tidak menimbulkan syahwat ianya tidak berdosa dan tidak dikenakan dam suami atau isteri yang berada dalam keadaan ihram boleh dipimpin berpimpin tangan ketika kesukaran masyakkah bahasa Arabnya atau keperluan seperti semasa melintas jalan dengan syarat tanpa syahwat seperti dalam masa tawaf dan berlapik sekiranya bersentuhan dengan syahwat tanpa berlapik maka kedua-duanya berdosa dan dikenakan dam tahir takdir sama ada keluar mani inzal atau tidak hanya suami saja yang dikenakan dam yang ketiga memandang dengan pandangan berahi atau berhayal melalui telefon melalui mesej adalah berdosa tetapi tidak dikenakan dam walaupun sehingga keluar mani empat melakukan istimta istimna atau unani atau meransang dengan apa cara adalah berdosa dan dikenakan dam. Seterusnya ialah dilarang dalam ihram bersetubuh bagi lelaki dan perempuan. Persubuhan boleh merosakkan haji jika berlaku sebelum tahalul awal dalam keadaan berikut. Sengaja tidak dipaksa, tahu hukumnya haram, sudah memayis, oleh itu, apabila berlaku demikian, wajib ke atas suami dan isteri meneruskan baki kerja-kerja haji sehingga selesai dan segera mengkadakkan haji tersebut walaupun ia dalam haji sunat. Kecuali ada hubungan untuk menyegerakan contohnya kemampuan uh, hanya suami saja yang dikenakan dam tertib takdir. Jika berlaku persetubuhan selepas pertubuhan yang merosakkan haji, maka suami dikenakan dam Kemudian jika berlaku persetubuhan selepas tahlul awal tetapi belum tahlul sani hajinya tidak batal tetapi suami tetap dikenakan dam tahir takdir. Suami isteri yang mengerjakan haji boleh melakukan persetubuhan selepas kedua-duanya selesai melakukan tahlul sani. Namun lebih afdal menangguhkan hingga selesai semua kerja-kerja haji. Oleh itu peringatan kepada jemaah-jemaah haji persentuhan secara berlapik antara lelaki dan wanita semasa ihram dalam keadaan bersyahwat adalah berdosa tetapi tidak dikenakan dam walaupun keluar mani. Saudara sekalian, perkara yang dilarang dalam masa ihram ialah berkahwin, mengawinkan atau wali atau menerima wakil kahwin. Larangan ini melibatkan lelaki dan wanita. Berkahwin, mengawinkan atau menerima wakil Uh, semasa ihram adalah haram dan akad nikahnya terbuat tidak sah. Orang yang terlibat tidak dikenakan dam. Yang seterusnya ialah wajib haji ialah mabit di Muzdalifah. Maksud mabit di sini iaitu berlakunya selepas wukuf di Arafah, berlakunya selepas separuh malam 10 Zulhijah hingga ketika sebelum terbit fajar, yakni masuk waktu subuh. Sebabnya berada di sepanjang malam dalam tempoh tersebut. Namun memadai walau berada seketika saja di Musafirpa selepas tengah malam. Sama abid bagi jemaah Haji yang dibawa dengan bas melintasi Musafirpa dalam waktu tersebut, walaupun tidak disengajakan, walaupun tidak menyejakkan kaki di Musafirpa ataupun tertidur ketika dalam bas. Yang pentingnya dia berada pada waktu selepas tengah malam berada di Musafirpa perkara wajib haji. Seterusnya, amalan-amalan sunat ketika berada di Muzalifah. Di antaranya ialah uh, bergerak ke Muzalifah dalam keadaan tenang, berjalan kaki atau menaiki kenderaan. Kemudian apabila timun zalifah bersegeralah menunaikan salat maghrib atau syak jika belum dan boleh melakukan secara jama'at takhir. Kemudian disunatkan memungut tujuh biji anak batu untuk lontaran jamrah kubra di Mina. Kemudian sunat mambik Muzalifah sehingga terbit fajar. Dan terus berada di Muzalifah sehingga langit semakin cerah. Dalam masa yang sama seorang itu hendaklah bersungguh-sungguh berzikir dan berdoa semasa berada di Muzalifah. Dan seterusnya bagi jemaah haji yang terus menuju Mekah hendaklah berhenti dari bertarbiah apabila memulakan tawaf. Sekian dulu perkhusian kita pada kali ini dan kita akan bersama-sama lagi dalam siri siri yang akan datang dalam ceramah haji ini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.